Pernahkah anda terfikir siapa sebenarnya di sebalik keris, tombak dan pedang yang menjadikan pahlawan Melayu digeruni di medan perang? Bukan raja, bukan panglima, tetapi tukang besi. Dalam bahasa Melayu, mereka dipanggil pandai besi. Di Jawa disebut empu. Mereka bukan sahaja pakar logam, tetapi penjaga ilmu api dan besi yang bercampur dengan kepercayaan spiritual Pada tahun 2005, UNESCO telah mengiktiraf keris sebagai warisan budaya tak benda dunia. Pengiktirafan ini menegaskan bahawa keris berasal dari Jawa. Kemudian, tersebar luas ke seluruh alam Melayu termasuk Tanah Melayu, Sumatera, Borneo dan Sulawesi. Ini menunjukkan bahawa sejak awal lagi Pandai besi bukan sekadar tukang tetapi penyambung tradisi dan identiti bangsa. Kajian sejarah menyatakan bahawa bentuk awal keris berkembang di Jawa sekitar abad ke-9. Rujukan daripada KITLV di Belanda menunjukkan pengaruh Jawa ini kemudian menyebar ke Sumatera, Tanah Melayu dan Brunei melalui perdagangan dan hubungan diplomatik. Dalam proses ini Keris bukan sahaja menjadi senjata tetapi juga simbol politik dan budaya. Sebahagian sarjana ada mengaitkan asal usulnya dengan budaya Dongson yang lebih tua. Namun, konsensus moden tetap menyebut keris yang kita kenal hari ini berpunca daripada bengkel empu Jawa. Dari sinilah ia diadaptasi lalu berakar dalam budaya Melayu. Dalam budaya Melayu dan Jawa, pandai besi dianggap lebih daripada sekadar tukang. Menurut kajian etnografi tentang keris oleh Anthony Reid, seorang empu sering menjalani ritual puasa, bacaan doa, bahkan jampi ketika menempa. Ada pantang larang tertentu, tidak boleh marah, tidak boleh bercakap kasar, dan setiap tempaan dianggap sebagai doa besi yang disatukan dengan roh senjata. Itulah sebabnya masyarakat lama percaya bahawa keris memiliki semangat. Keris bukan sekadar besi tetapi dianggap bernyawa, warisan pusaka yang diwariskan turun-temurun. Keunikan keris terletak pada pamo, iaitu corak pada bilah. Ia dihasilkan melalui teknik tempa lipatan atau pattern welding dengan menggabungkan besi berkarbon rendah dan besi bernikel tinggi. Pada tahun 2016, ahli sains Brandstetter menerbitkan kajian spektrometer XRF yang mendapati beberapa keris Jawa mengandungi unsur nikel besi daripada meteorit. Meteorit yang terkenal di Jawa, iaitu meteorit Prambanan, dipercayai menjadi salah satu sumber logam ini. Hasilnya, Sebahagian keris mengandungi logam dari langit. Tidak hairanlah jika orang zaman dahulu melihat keris itu sebagai sakti kerana pada hakikatnya ia memang mengandungi unsur luar bumi. Kisah paling masyhur mengenai keris terdapat dalam sejarah Melayu dan hikayat Hang Tuah. Kedua-duanya menceritakan tentang keris Taming Sari. Dikatakan ia ditempa oleh seorang empu dari Jawa, kemudian menjadi milik pendekar Majapahit bernama Taming Sari sebelum diberikan kepada Hang Tuah. Menurut naskah sejarah Melayu versi Shalabeh, keris itu menjadikan Hang Tuah kebal bahkan mampu melompat keluar dari sarungnya sendiri. Sama ada benar atau tidak, yang pasti Keris dalam naratif ini berfungsi sebagai simbol kuasa dan legitimasi politik Melaka. Di Semenanjung, pusat tempat keris yang terkenal adalah Patani. Kajian oleh Mohandad Nasir di Universiti Malaysia Kelantan menyebut keris Patani khususnya jenis pandai saras atau keris tajung dianggap antara yang paling halus. Nama Pandai Saras diambil daripada seorang empu legenda Patani yang disebut dalam tradisi lisan dan catatan tempatan. Bentuk keris tajung Patani yang ramping dengan hulu tajam melengkung menjadi identiti seni tempe Melayu di utara semenanjung. Dari Patani, pengaruh ini merebak ke Kelantan dan Terengganu. Di Terengganu, tradisi menempa keris masih wujud hingga ke hari ini. Satu kajian lapangan oleh Universiti Malaysia Kelantan di Besut mendokumentasikan proses pembuatan keris daripada pemilihan besi, lipatan pamor hingga rawatan asid untuk menonjolkan corak. Namun, jumlah pandai besi semakin berkurangan kerana generasi muda kurang berminat. Muzium-muzium tempatan seperti Muzium Terengganu dan Muzium Negara kini mempamerkan koleksi keris bukan lagi sebagai senjata tetapi sebagai simbol identiti bangsa. Kita juga tidak boleh lupa kisah-kisah legenda dari Jawa yang turut sampai ke alam Melayu. Salah satunya ialah kisah Empu Gandring dalam naskah Pararaton. Beliau dikatakan menempa sebilah keris terkutuk yang akhirnya meragut tujuh nyawa termasuk pembunuh empunya sendiri. Ada juga kisah keris setan kober milik Arya Penangsang yang digambarkan sangat dahsyat dalam perang perebutan tahta demak. Walaupun kisah ini berakar di Jawa, pengaruhnya meresap ke budaya Melayu melalui cerita lisan dan persilatan. Keris bukan sahaja senjata, dalam istana-istana Melayu, keris diraja menjadi lambang daulat sultan. Cara memakainya juga membawa makna. Di Jawa, keris dipakai di belakang sebagai tanda bahawa ia bukan untuk digunakan sembarangan. Di Semenanjung, keris menjadi sebahagian lambang negeri, adat istiadat perkahwinan dan seni persembahan. Hulu dan sarung keris diukir dengan motif seperti tulang daun, kerdas dan tajong. Setiap corak pamor seperti was butah atau berang-berang dianggap memiliki maksud tertentu daripada keberanian hingga kesejahteraan. Bila kita menilai dengan mata moden, kesaktian keris sebenarnya adalah ilmu metalurgi. Teknik tempa lipatan menghasilkan bilah yang tahan hentakan tetapi tajam di hujung. Kehadiran nikel daripada meteorik pula menambah kekuatan dan keindahan corak. Dengan kata lain, apa yang orang lama sebut sakti, hari ini kita fahami sebagai kejuruteraan bahan yang canggih pada zamannya. Tanpa tukang besi, sejarah kepahlawanan Melayu tidak akan wujud. Di sebalik nama besar Hang Tuah atau raja-raja Melayu, ada tangan seorang pandai besi yang membentuk besi panas menjadi senjata pusaka. Sebahagian warisan ini telah hilang. Sebahagian lagi masih hidup di bengkel kecil desa-desa di Terengganu, Kelantan, Patani dan Jawa. Tanggungjawab kita ialah untuk terus mengkaji, mendokumentasikan dan menghargai kerja mereka. Kerana setiap keris bukan sekadar sepotong besi. Ia adalah lambang seni, ilmu, doa dan maruah bangsa Melayu.